أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, hari ini kita bersama lagi dalam sambungan surah At-Tariq. Jadi kita akan sambung lagi perbincangan kita ini kepada firman Allah Ta'ala pada ayat 8 hingga 10. Ayat 8 hingga 10 ini kita akan baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla as-sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Jadi kalau kita lihat kepada makna ayat ini ialah sesungguhnya Allah Maha kuasa untuk mengembalikannya hidup semula sudah mati pada hari diterahkan segala yang terpendam di hati, hari istiqaq, niat dan lain-lainnya. Pada saat itu tidak ada lagi manusia sebarang kekuatan untuk membela diri, tidak pula penolong yang dapat memberikan pertolongan. Jadi kalau kita lihat kepada maksud ayat 8-10 ini, begitulah lemahnya kejadian kita manusia. Sebab apa? Kita akan dikembalikan semula hidup sesudah mati. Jadi maksudnya segala apa yang kita lakukan, kita kerjakan di muka bumi Allah ini akan dipamerkan, akan didedahkan. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala dedahkan kita dalam keadaan kita sentiasa melakukan amal-amal soleh, dan setiap dosa kita sentiasa kita mohon ampun pada Allah Ta'ala semasa kita masih lagi hidup di dunia ini. Jadi harga ilah nyawa kita, nafas kita di dunia Allah ini untuk kita sentiasa berlumba-lumba fastabiqul khairat, untuk melakukan kebaikan, bukan berlumba-lumba untuk melakukan kejahatan dan keburukan dalam hidup kita yang singkat ini. Jadi setiap waktu kita gunakanlah dengan sebaik mungkin supaya berharga dalam keadaan redha Allah Ta'ala, insya-Allah. Sebab setiap kejahatan kita itu merupakan penyesalan yang tidak mungkin kita dapat hapuskan. Kita dapat berpadakan setelah kita kembali kepada Allah. Jadi semasa kita hidup ini, setiap kita berbuat kebaikan, mohon ampun dan taubat kepada Allah, dan mohon maaf sekiranya kita melakukan kesilapan sesama kita. Minta maaf, minta keredaan Allah, minta keampunan pada Allah Ta'ala dan maaf daripada manusia, dan kembalikan hak-hak mereka telah kita zalimi dan sebagainya. Jadi setiap kita bersedia setiap waktu ketika, sebab bila-bila masa saja kita akan dipanggil pulang kepada Allah Ta'ala. Jadi bersedialah kita, bersiap sedialah kita supaya kita sentiasa dalam redha Allah. Allah Ta'ala suruh kita, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi 'ibadi wadkhuli jannati, insyaallah. Jadi setelah Allah menerangkan, muslim-muslimat pendengar dirahmati Allah sekalian, setelah Allah menerangkan tentang asal usul dan proses kejadian manusia, Allah menegaskan tentang adanya hari kebangkitan semula. Allah berkuasa untuk menghidupkannya kerana dialah yang telah menghidupkannya pada pertama kali. Firman Allah dalam surah Ar-Rum ayat 27 untuk menegaskan lagi pada ayat 8 hingga 10 tadi ialah Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa allazi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu 'alaihi wa lahul mathalul a'la fis samawati wal ard wa huwal 'azizul hakim. Dan dialah yang memulakan kejadian sekalian makhluk, kemudian dia mengembalikannya hidup semua sudah mereka mati. Dan pelaksanaan yang demikian amatlah mudah baginya, dan baginya lah jua sifat yang tertinggi di langit dan di bumi, dan dialah jua yang maha berkuasa lagi maha bijaksana. Di muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada hari kiamat nanti segala amal perbuatan sama ada yang tersembunyi ataupun yang terang, atau yang dirahsiakan ataupun yang didedahkan, semuanya akan didedahkan. Mereka akan disoal dan dibongkar segala rahsia yang berupa pegangan-pegangan, niat-niat dan sebagainya yang mereka rahsiakan di dalam hati. Semuanya akan dibongkar. Jadi alangkah malu dan aibnya kita sekiranya terbongkar itu adalah perkara-perkara yang buruk, perkara-perkara yang mengaibkan. Mudah-mudahan kita nanti akan dibongkar keadaan semuanya baik-baik sahaja, semuanya yang diredai Allah, semuanya benda yang tidak mengaibkan kita di akhirat nanti, insya-Allah, mudah-mudahan. Jadi pada hari akhirat nanti seorang itu tidak memiliki kekuatan untuk melepaskan atau mengelakkan apa yang telah ditakdirkan Allah, iaitu
pembalasan yang setimpal ke atas setiap amalannya. Tidak ada orang yang dapat menolongnya untuk menghindarkan diri daripada azab Allah. Dan Allah dalam surah Al-Infitar ayat 19, Bismillahirrahmanirrahim. Yawma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yawma idzin lillah. Maksud ayat ini ialah pada hari itu ialah hari seseorang tidak dapat memberikan pertolongan sedikit pun kepada orang lain. Maknanya kita tak dapat memberi syafaat pada orang lain dan orang lain tak dapat memberi syafaat pada kita. Dan segala urusan pada hari itu tertentu bagi Allah. Maknanya Allah Ta'ala yang maha menentukan segala perjalanan pada hari tersebut. Mudah-mudahan Allah tentukan kita yang terbaik untuk kita dan untuk kebahagiaan kita di akhirat di syurga dan juga redha Allah SWT. InsyaAllah itu harapan kita sebagai hamba Allah yang amat mengharapkan kepada keredaan juga keampunannya. Allahu Akbar. Dan ayat 11-12, Bismillahirrahmanirrahim. Was-sama'i zatir raj wal ardi zatis sadaq. Demi langit yang berulang-ulang mencurahkan hujan dan bumi yang merekah mengeluarkan tumbuh-tumbuhan. Allah bersumpah dengan langit yang menurunkan air hujan ke bumi. Manakala bumi pula sebagai tempat kehidupan manusia dan binatang yang terdapat berbagai jenis tumbuh-tumbuhan di atasnya. Jadi kita lihatlah dalam seminggu dua ni Allah Ta'ala uji Malaysia, tanah air kita tercinta, di tempat-tempat yang kita rasakan tak berlaku banjir yang besar, banjir yang dahsyat. Allah Ta'ala uji macam mana dahsyat dan sekelip mata Allah Ta'ala naikkan air sehingga bumi tidak dapat menjeduk air dengan izin Allah, sehingga air sungai melimpah ruah dan menghancurkan segala harta benda dalam sekelip mata sahaja. Kalau kita lihat dan kita fikir macam tak logik, tapi dengan kuasa Allah tidak ada yang tidak logik. Semuanya berlaku menurut ketentuan Allah. Jadi setiap kali kita bermuhasabah diri di atas setiap kejadian yang Allah Ta'ala timpakan kepada kita, paling penting kita jadi seorang hamba Allah yang mengikut titah perintah Allah Ta'ala supaya saya selamat kita di dunia dan Allah, di dunia dan juga di akhirat menurut titah perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kalau kita ingkar, tunggulah azab daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab hidup dari Allah Ta'ala dah suruh ke azab sebab keingkaran juga kemungkaran kita, kesilapan yang kita lakukan, maka tidak mengikut titah perintah Allah SWT. Maka Allah Ta'ala akan kata terangnya berupa banjir, ribut dan sebagainya. Muslimat yang dirahmati Allah, semua ciptaan ini adalah menunjukkan tanda-tanda kekuasaan Allah untuk direnung dan difikir oleh manusia. Jadi setiap apa kejadian yang berlaku pada diri kita, sama ada baik atau buruk, khususnya buruk, kita sentiasalah bermuhasabah, kita bandingkan kesilapan dan juga dosa dan juga kedurhakaan kepada Allah Ta'ala, dan kita tidak menurut apa yang Allah perintahkan kepada kita. Sedangkan Allah Ta'ala itu adalah Allah Ta'ala Tuhan Rabbul Jalil yang menciptakan kita, yang maha berkuasa atas kita, dan maksudnya Allah Ta'ala boleh buat apa saja sekelip mata. Maksudnya benda yang tidak terlihat oleh kita, kan Allah Ta'ala mudah saja. Fa'innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Ia juga dicipta untuk memberi kemudahan kepada kehidupan manusia. Maksudnya Allah Ta'ala ni menjadikan kadang-kadang mencurahkan hujan, mengeluarkan tumbuh-tumbuhan, semuanya untuk kesenangan kita. Hujan kalau panas jadi kemarau, menyusahkan kita sebab tanaman semua akan musnah dan sebagainya. Tapi Allah Ta'ala gunakan hujan sebagai satu nikmat supaya tanah-tanah jadi segar, tumbuh-tumbuhan jadi segar dan sebagainya. Tapi ada kalanya Allah Ta'ala menukarkan hujan yang dan dapat memberi kehidupan, itu boleh-boleh memusnahkan kita dengan banjir dan sebagainya. Firman Allah dalam ayat 13 hingga 14, Bismillahirrahmanirrahim. Innahu laqaulun fasl wa ma huwa bil hazf. Sesungguhnya keterangan Al-Quran adalah kata-kata pemutus yang sebenar, dan bukanlah kata-kata yang olok-olok. Daripada ayat ini dapat kita fahami bahasanya Allah bersumpah dengan langit yang mengandungi hujan dan bumi yang banyak tumbuh-tumbuhan di atasnya adalah untuk menegaskan bahawa Al-Quran yang dibawa oleh Nabi adalah firman Allah Ta'ala yang benar dan tiada sebarang keraguan. La raiba fih, tidak ada keraguan padanya. Ia bukan mainan dan perkara olok-olok. Al-Quran hendaklah dijadikan sebagai panduan dan petunjuk dalam kehidupan. Muslimat pendengar yang dirahmati Allah sekalian,
Imam At-Tirmizi dan Ad-Darimi meriwayatkan sebuah hadis daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah yang berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya akan berlaku fitnah. Kemudian aku bertanya, apakah jalan keluarnya wahai Rasulullah? Baginda menjawab, kitab Allah. Di dalamnya terdapat cerita umat Islam sebelum kamu dan berita tentang apa yang akan berlaku selepas kamu. Ia adalah pengadil di antara kamu dan juga sebagai pembeza di antara keburukan dan kebaikan. Dan bukannya suatu senda gurau. Siapa di antara kamu yang dengan kesombongannya sengaja meninggalkan Al-Quran, nescaya akan dibinasakan oleh Allah. Jadi setiaplah kita berpegang dan beramal dengan kitab suci Al-Quran. Sungguh sesiapa yang mencari hidayah selain daripada Al-Quran, nescaya Allah akan menyesatkannya. Kita ingat, Allah Ta'ala akan sesatkan kita sekiranya kita mencari hidayah selain daripada Al-Quran. Ia adalah tali Allah yang kuat, memberi ingatan yang bijaksana. Ianya adalah jalan yang lurus yang mana dengan hidayahnya hawa nafsu tidak akan berterseleweng, lidah tidak akan terkeliru dan perbezaan pandangannya tidak akan berlaku. Al-Quran adalah sebuah kitab yang mana golongan ulama tidak pernah kenyang dengan pengajarannya, dan golongan yang bertakwa iaitu al-atqiya tidak akan jemu terhadapnya. Ia tidak akan luput walaupun banyak penolakan terhadapnya, dan sama sekali tidak ada pudar keajaibannya. Bahkan golongan jin bila di mana mendengarnya Al-Quran yang menakjubkan, yang memberi petunjuk pada jalan yang benar. Jadi surah Al-Jin ayat 1 kedua, sesiapa yang mengetahui ilmu terkandung dalam Al-Quran akan maju. Akan maju. Sesiapa yang berkata-kata dengannya adalah benar, menghukum dengan berpandukan dalil, akan berlakunya keadilan, beramal dengan kesaranannya akan diberi ganjaran, dan sesiapa yang menyeru ke arahnya akan diberi petunjuk ke jalan yang benar. Jadi alangkah beruntungnya kita adalah umat Nabi Muhammad SAW dikurniakan mukjizat Al-Quran. Kita adalah umat Nabi Muhammad SAW yang beriman dengan Al-Quran sebagai panduan hidup kita. InsyaAllah bila kita berpegang dengan Al-Quran, kita faham betul-betul, mudah jalan kehidupan kita sebab semuanya telah dipandu arah dengan Al-Quran. Allahu Akbar. Jadi kita hendaklah merasakan betapa beruntung kita menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Kena ada rasa macam itu dalam hati kita. Rasa amat bertuah, rasa amat beruntung menjadi umat Nabi yang amat kasih cinta kepada umatnya, yang diberikan Al-Quran sebagai panduan kehidupan untuk melayari kehidupan yang penuh dengan bahagia sekiranya berpandukan Al-Quran sebagai suluh hidup kita yang bawa kita kepada kebahagiaan dunia dan juga akhirat. Allahu Akbar, insya-Allah. Jadi apa yang kita kenali adalah petikan daripada kitab Tafsir Al-Munir daripada Dr. Wahbah Zuhaili. Boleh lihat dalam Tafsir Al-Munir dalam jilid ke-15 muka surat 559. Muslim-muslimat pendengar yang dirahmati Allah sekalian, sebenarnya kita lihat pada ayat 15 hingga 17, merupakan ayat yang terakhir. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Maksud ayat ini ialah sesungguhnya mereka yang menentangmu wahai Muhammad bermati-mati menjalankan rancangan jahat, dan aku pula tetap bertindak membalas rancangan jahat mereka dan menggagalkannya. Oleh itu janganlah engkau hendakkan segera kebinasaan kepada orang-orang kafir itu berilah tempoh pada mereka sedikit masa. Jadi ayat ini adalah Allah menerangkan tentang keadaan orang kafir yang mengadakan sebagai bentuk tipu daya dan perancangan jahat terhadap Nabi SAW dan menghalang masyarakat daripada jalan Allah dan Al-Quran dengan pelbagai tuduhan. Pertamanya mereka menuduh Nabi sebagai tukang sihir, orang gila dan penyair. Allahu Akbar. Nabi diboykot dan diadakan pakatan untuk membunuhnya. Maksudnya macam-macam cara yang telah dibuat, dirancang oleh para kufar laknatullah untuk membinasakan Nabi SAW, tapi Allah Ta'ala tidak mengizinkannya. Al-Quran dikatakan sebagai suatu donggengan umat terdahulu. Begitulah tuduhan-tuduhan jahat daripada masyarakat Arab terhadap Nabi SAW, itu mereka adalah golongan musyrikin. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Anfal ayat 30, Bismillahirrahmanirrahim. Wa is yamkuru bikal lazina kafaru yusabbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Maksud ayat ini ialah
Dan ingatlah wahai Muhammad, ketika orang-orang kafir musyrik Mekah menjalankan tipu daya terhadapmu untuk menahanmu atau membunuhmu atau mengusirmu, mereka memikirkan tipu daya dan Allah menggagalkan tipu daya itu. Dan Allah sebaik-baik membalas tipu daya. Dalam ayat ke-15, Allah menerangkan bahawa dia menyekat dan menghalang tipu daya mereka dengan memberi pertolongan kepada Nabi SAW, mengangkat kedudukan agama Islam dan menjadikannya lebih tinggi. Al-Islam yu'la wa la yu'la alaih, dan diterima oleh kaum Arab yang lain. Maka dalam ayat ke-16, Allah menenangkan hati orang-orang yang beriman yang gentar melihat kekuasaan dan kehebatan orang-orang kafir kerana ianya bersifat sementara sahaja. Kami akan menimpakan azab seksa ke atas mereka. Surah Al-Luqman ayat 24, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Numatti'uhum qalilan summa nattaruhum ila azabin ghalis. Maksudnya kami Allah akan berikan mereka nikmat kesenangan bagi sementara di dunia, kemudian kami akan memaksa mereka dengan menyeretnya ke dalam azab yang amat pedih, yakni neraka Jahannam. Wal-iyazubillah. Muslim-muslimat pendengar yang dirahmati Allah sekalian, sekarang kita lihat pula kepada pengajaran ayat daripada surah ini, ialah setiap Muslim mesti menginsafi dan menyedari bahawa amalan mereka akan dicatat oleh dua malaikat yang ditugaskan untuk menjaga dan mengawasi mereka, kiraman katibin. Mereka yang sentiasa mencatat setiap perbuatan dan perkataan yang kita lakukan semasa kita hayat di dunia ini. Manusia mesti menginsafi asal usul kejadiannya yang membuktikan kekuasaan Allah dalam penciptaannya, dan mereka juga akan dikembalikan kepada Allah untuk menghadapi perbicaraan nanti. Manusia tidak punya isbaran kekuatan dan pertolongan untuk membela dirinya dan mohon pertolongan. Sebab kita baca la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ini dari ayat dari zikir kita, kita faham sekali ada manusia dan makhluk Allah yang lemah yang sentiasa berharap kepada pertolongan daripada Allah SWT. Jadi beringatlah kita. Jadi mohonlah pertolongan pada Allah SWT. Allah SWT suka mendengar permohonan dan rayuan daripada hamba-hambanya yang amat mengharap kepada bantuan dan pertolongan Allah SWT. Walau apa tak ada kita sekali, jadi mohonlah kepada Allah SWT. Maha memberi dan maha membantu kita atas setiap kesusahan dan kelemahan kita. Allah Ta'ala yang cipta kita, Allah Ta'ala yang buat kita, tahu keadaan diri kita macam mana. Allahu Akbar. Al-Quran adalah kitab suci yang menjadi panduan dan rujukan utama dalam kehidupan manusia. Jadi setiap apa yang berlaku dalam hidup kita, rujuklah Al-Quran, bacalah Al-Quran, fahamilah Al-Quran, tadabburlah Al-Quran dan berpeganglah dengan Al-Quran sehinggalah ke hujung nafas kita yang terakhir, insya-Allah. Orang-orang kafir sentiasa membuat perancangan jahat. Mereka sentiasa merancang sehinggalah sekali ini untuk menghancurkan dan membinasakan agama Allah. Jadi mereka sentiasa membuat perancangan jahat terhadap Nabi SAW, agama Islam. Jadi perkara ini bukan saja berlaku pada zaman Nabi SAW, tapi sentiasa akan berlaku sehinggalah ke penghujung dunia ini. Sikap orang-orang kafir sentiasa memusuhi agama Allah. Jadi mereka nak menghalang penyebaran Islam, tetapi perancangan Allah lebih dekat dan juga lebih rapi lagi, dan Allah Ta'ala lebih maha hebat dan perancangannya, dan makar wa makarallah wallahu khairul makirin. Allah Ta'ala maha kuat untuk menghalang kejahatan-kejahatan musuh-musuh. Sebab yang menghalang itu adalah makhluknya juga, Allah. Jadi bagi Allah Ta'ala tidak ada sesuatu yang lemah, tidak ada sesuatu yang mendaratkannya, melainkan kita yang akan mendaratkan sebab kita ingkar pada Allah Ta'ala. Hanya setelah itu saja untuk kali ini. Itu sekianlah untuk siri yang kedua untuk bulan Disember. InsyaAllah saya akan bertemu pada seterusnya. Yang sekali yang baik pada Allah, saya lemah pada diri saya sendiri. Saya mohon maaf dan ampun pada Allah Ta'ala. Wa akhiran aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.